beliau mengatakan mempunyai hubungan yang baik dengan Allah menjadi keutamaan bagi pemimpin yang bertanggungjawab dalam yang pertama memegang tampu kerajaan, yang kedua menjaga hak dewan kebajikan rakyat, dan yang ketiga menjaga pembangunan negara yang baik. Kita melihat kepada sosok Tuan Sultan Muhammad Fatih, 1000 langkah bermula dengan 1 langkah. Antara langkah yang banyak yang melakukan untuk meningkatkan dirinya dengan Allah ialah bagi kita menerapkan sifat takwa dalam dirinya, iaitu melakukan perintah Allah dan meninggalkan larangan Allah. Dalam Al-Quran, Allah berjanji Allah akan memberikan yang terbaik kepada orang yang bertakwa. Antara janji Allah untuk orang yang bertakwa ialah yang pertama, Allah jadi pelindung mereka yang bertakwa yang dikatakan dalam surah Al-Jadiyah ayat 19. Dan yang kedua, Allah membuka jalan keluar kepada setiap masalah bagi mereka yang bertakwa, iaitu dinyatakan dalam surah Al-Talaq ayat 2. Dan yang ketiga, yang paling dekat sekali dengan diri kita sebagai seorang pemimpin, iaitu Allah akan memberikan mereka terlepas daripada fitnah yang musuh. Hal ini dapat dibuktikan dalam surah Ali Imran ayat 120 bermaksud, jika kamu bersabar dan bertakwa, fitnah yang mereka tidak akan menyusahkan kamu sedikit pun. Baik, jadi contoh Allah SWT tadi menjadi bukti bahawa pentingnya kita sebagai pemimpin menerapkan sifat takwa dan menjaga hubungan baik dengan Allah. Hal ini kerana pemimpin merupakan satu ikon ataupun sebagai bahasa modelnya role model kepada rakyat-rakyat yang lain. Pemimpin membawa nilai takwa dalam diri, jadi nilai takwa dalam pemimpin akan mengalir ke dalam diri-diri rakyat. Dan seterusnya dapat menerajui urusan tadbir pemerintahan dengan cahayanya. Dan sebagai urusan daripada apa yang saya katakan tadi, ingin saya mengutip satu ayat daripada surah Al-A'raf ayat 96 yang bermaksud, dan sekiranya penduduk beriman dan bertakwa, pasti kami akan melimpahkan kepada mereka keberkatan dari langit dan bumi. Dan maknanya hadis ayat Al-Quran sebentar tadi menjadi jawapan dan pengertian kepada hubungan dengan Allah memakmurkan pemerintahan. Baik, sebelum saya mengakhiri gratis daripada hari ini, ingin saya tegaskan bahawa tiada gunanya pembangunan serta kemajuan dalam sesuatu pemerintahan jika rakyat dan pemerintahnya jauh daripada Allah. Sekian daripada saya.